Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi ajmain Alhamdulillah bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala Sekali lagi kita pada pagi ini Kita dapat bersama-sama dalam sesi Tadabur Al-Quran setiap muka surat Alhamdulillah hari ini kita akan bersama-sama Di muka surat 566 insyaAllah Dan hari ini kita akan bersama-sama Di surah Al-Qalam Uh, daripada ayat 43 sehingga ayat 52 dan juga kita akan mula masuk ke surah Al-Haqqah iaitu ayat 1 sehingga ayat 58. Jadi uh, jadi seperti biasa insya-Allah saya akan mulakan uh, pembacaan kita uh, sesi kita pada pagi ini dengan sedikit daripada ayat-ayat uh, yang ada di dalam muka surat 566 pada hari ini kepada sesiapa yang mempunyai kelapangan jangan lupa insyaAllah untuk membuka Quran untuk melihat bersama-sama apakah dia kandungan dan juga isi yang ada di dalam Al-Quran ini uh, perkataan-perkataannya moga-moga akan memudahkan kita untuk memahami uh, Al-Quran kita pada hari ini insya-Allah. <coughs> Jadi a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim khashiatan absaruhum tarhaquhum zillah wa qad kanu yud'auna ila as-sujudi wa hum salimun fazarni wa man yukazzibu bihadzal hadits sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Sadaqallahul azim. Jadi dalam ayat ini sebenarnya sebagaimana kita lihatlah dari segi pengertiannya dia adalah merupakan sambungan daripada ayat yang kita baca sebelum daripada ini iaitu apa Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan orang-orang kafir ini pada hari akhirat nanti Allah Subhanahu Wa Taala akan minta kepada mereka ni sujud eh <coughs> iaitu wayudauna ila sujud Sebenarnya mereka ini diminta untuk sujud di hari semasa mereka berada di dunia tetapi mereka tidak mau sujud kepada Allah Subhanahu wa taala semasa di dunia. Jadi Allah Subhanahu wa taala sebut sini pada hari akhirat apabila mereka ni diminta untuk sujud jadi pada ketika pada ketika itulah mereka mula ketakutannya. Jadi Allah Subhanahuwataala sebut sini keadaan yang di mana orang-orang kafir pada hari kiamat nanti bila mereka diminta sujud ataupun diminta tunduk kepada Allah Subhanahuwataala maka khosyiatan absaruhum. Khosyiatan absaruhum adalah merupakan uh, kinayah kepada keadaan yang sangat-sangat takut eh. itu khasyiatan kalau ikut maknanya khasyiatan absuru mata mereka ni tunduk mata mereka ni ketakutan tapi maksudnya ialah mereka tu sendiri ketakutan eh. tarhaquhum zillah tarhaquhum ni maknanya dia ni diliputi ha, mereka itu diselubungi eh. Selebungi. eh. oleh apa zillah kehinaan maknanya pada masa tu tak kira lah mereka ni kalau kita ni hidup di dunia ni ataupun orang yang hidup di dunia ni keadaan mereka sangat bangga, sangat hebat, sangat eh, kita katakan. Tapi di hari akhirat nanti no way. Mereka ini adalah langkah dan sangat sangat hina dihina oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala sebut, eh, Allah Taala sebut sini ialah wakad kanu, wa kanu. Sedangkan mereka itu Allah Taala ulang lagi kanu yudaau na ilas sujud. Semasa di dunia ni mereka ini diminta supaya sujud kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Wahum salimun dalam keadaan mereka ni boleh sujud ni. Eh. Jadi ada satu hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari berkenaan perkara ini pada hari akhirat nanti manusia-manusia diminta sujud eh apabila Allah Subhanahu Wa Taala mendatangi kepada manusia pada hari akhirat nanti maka semua orang-orang yang beriman pada masa itu sujud tetapi orang-orang kafir Allah Taala jadikan belakang mereka ni keras mereka tak boleh nak tunduk mereka tak boleh nak rendahkan diri kepada Allah Subhanahuwataala. jadi nampaklah pada ketika itu orang-orang kafir ni dan sebagaimana disebutkan hadis Bukhari bahawa pada ketika itu maka orang kafir tu clear lah kan bahawa mereka ni kafir mereka ni tak boleh sujud kepada Allah Subhanahuwataala. sedangkan di dunia ini kita Ibnu Qasim menyebutkan kita dalam keadaan sehat kita dalam keadaan boleh buat eh? Allah Ta'ala minta kita kepada tunduk Tunduk kepada Allah Allah Ta'ala minta kita supaya tunduk kepadanya Supaya patuh kepadanya Supaya sujud kepadanya Tapi sebahagian besar daripada manusia Tidak mau tunduk kepada Allah Bahkan mereka tunduk kepada perkara-perkara yang lain Tunduk kepada hawa nafsu Tunduk kepada berhala Tunduk kepada apa-apalah kan dunia-dunia ni Yang ada kepada mereka ni Mereka tunduk semua Ikut semua kehendak dunia ni Tanpa mereka mengirakan sama ada perkara itu dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala ataupun tidak dilarang oleh Allah Taala. Jadi Allah Taala sebut selepas daripada itu fazarni. Oleh kerana itu fazarni. Fazarni itu ertinya ialah utruk. Eh. Ha, ha. dalam bahasa Arab mempunyai perkataan itu saja digunakan fazarni dan kemudian selepas daripada fazarni itu akan ada waw. Jadi waw situ bukan waw dan eh bukan maknanya dan tapi waw itu ialah waw yang bermaknanya Wahai Muhammad, fazarni wa yukazibu bihadis, Maknanya, Muhammad, engkau tinggalkan aku dan orang-orang itu. Aku dan orang itu maknanya, fazarni, maknanya biarkan aku uruskan. Biar aku selesaikan. Kamu teruskan kerja kamu. Fazarni, biarkan aku uruskan. Kau jangan fikir tentang mereka ni. Jadi Allah Ta'ala kata, fazarni wa man yukazibu bi hadis biarkanlah aku dengan orang-orang tu. Kamu buat kerja kamu, Muhammad teruskan amal kamu, teruskan jihad kamu, teruskan tabligh kamu, teruskan dakwah kamu. Orang-orang ni, wa yukazibu hadis, orang-orang yang mendustai. Hazal hadis tu, hazal hadis tu ertinya ialah apa? Iaitu, uh, uh, iaitu Quran dan juga wahyu yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada Muhammad kepada kamu. Jadi fazabni wa man orang-orang tu biar aku uruskan. Allah kata, apa Allah Taala nak buat dengan mereka tu? Dengan orang-orang yang jahat, orang-orang yang menentang Allah, menentang Rasul tu, sanastajrijuhum. Allah Taala kata, kami akan istidrajkan mereka. Apa di istidraj ni? Istidraj ni ialah apabila Allah Subhanahu Wa Taala kadang-kadang memberikan kepada seseorang itu keadaan kehebatan, kekayaan, hebatlah dia kan, pangkat dan sebagainya kan, sehingga walaupun dia jahat, walaupun dia lupa pada Allah, walaupun dia menentang Allah, walaupun dia ni yukazzibu bi hadis makni walaupun dia menentang Allah tapi Allah Taala berikan juga kepada dia kenapa Allah Taala buat macam tu sanastadrijuhum Allah Taala kata iaitu Allah Taala nak istidraj iaitu mengheret mereka sedikit-sedikit sehingga -sedikit, sedikit mereka terus lalai dan sehingga mereka akan sanggup mengatakan mereka katakan apa tengok kata kami walaupun kafir pun walaupun gini-gini tengok kami kaya juga kami hebat juga jadi itu adalah nama dia istidraj perkara ni boleh berlaku sampai hari ni sampai hari kiamatnya iaitu akan ada orang yang menentang nabi menentang rasul tapi dia tetap juga akan nampak oh nampak macam hebat dia kan jadi itu menjadikan mereka ni lupa terus lalai terus tak ingat terus rasakan bahawa mereka ni betul sedangkan mereka tu bagi kita yang betul ataupun tak betul ialah yang mengikut Islam yang mengikut al-Quran yang mengikut Sunnah, itu adalah betul bukannya kerana kekayaan tak kekayaan kerana pangkat tak pangkat kerana kehebatan tak kehebatan walaupun kita ni hebat tapi kalau tidak mengikut Al-Quran, tidak mengikut As-Sunnah, tidak mengikut Islam, maka sebenarnya ialah itu bukan hebat namanya. Itu jaga-jaga. Itu kemungkinan istidraj. Jadi Allah Subhanahu SWT sebut sini, Sanastad dari Juhum. Sanastad dari Juhum min ya'lamun. Eh, daripada sudut yang mereka tak tahu. Mungkin kaya, mungkin begini, mungkin begini, mungkin sihat berterusan, tak sakit-sakit kan. Jadi semua itu adalah istidraj. Kalau kita tak mengikut Islam wa umli lahum innaka idimatin Allah Taala kata wa umli lahum Allah Taala bagi tempoh pada mereka. Ah ha, bagi tempoh maknanya nak tengok mereka ni kan. Saat mereka ni ni nak nak kembali semula kepada Islam ataupun tidak. Tapi jaga-jaga innaka idimatin. Allah Taala bukan tak ada perancangannya. Allah Taala bukan tak ada plan dia. Eh? Bukan Allah Taala tak tahu. Allah Taala tahu apa yang dibuat kan. Jadi Allah Taala heret mereka tu ada perancangannya kan. Matin dan mantap ni. Eh? Maknanya kuat eh. Maknanya teguh kan perancangan Allah taala subhanahu wa Allah subhanahu wa taala tu. Am tas'aluhum ajran fahum min maghramin musqalun. Ini lagi beberapa perkara lagi yang menjadi yang kita katakan menjadi alasan kepada orang, -orang kafir ni, kepada orang yang tak nak beriman ni. Apa? Kadang-kadang mereka kata apa ni kan? Allah taala tanya Muhammad ni, Muhammad ni, kamu ni Muhammad, kamu minta upah ke daripada mereka. Bukan Allah taala tak tahu, tapi nak ceritakan di sini dalam Quran ni, Allah taala nak nak beritahu, nak nyatakan dia adakah mereka tak nak ikut Islam ni kerana kamu ni minta upah daripada mereka magraman tu maknanya ialah hutang musqalun tu ertinya ialah mereka tu terberat dengan hutang tu mereka tak bayar ha ni yang ceramah ceramah kemarin tak bayar lagi ceramah minggu lepas tak bayar lagi kamu minta upah ke Muhammad daripada mereka sehingga mereka ni sam sampai tak nak ikut sangat ni kan sampai rasa terbeban sangat ni tak minta apa-apapun bahkan kadang-kadang dakwah ni kan memberi sesuatu pula ha kadang-kadang memberi duit kan eh? dakwah memberi duit kepada orang-orang supaya mendengar tu kan ah bukannya mereka yang mendengar tu kena bayar duit ah ha, jadi itu Allah Taala tanya Muhammad eh ah ha, jadi di ayat-ayat yang lain disebutkan adakah kamu ni minta ajran minta upah daripada mereka tak ada tak minta upah pun lepas tu am indahumul ghaibu fahum yaktubun ataupun Allah Taala tanya mereka ataupun mereka ni ada leluh mahfuz eh yang mereka ni boleh salin mereka boleh tulis eh ah ha, gitu kan am indahumul ghaib al ghaib di situ ertinya ialah loh mahfuz maknanya apa yang akan berlaku apa gini kam, mereka kam, mereka tahu ke semua tu mereka tulisnya sehingga mereka ni tak nak ikut Muhammad ni Tak ikut kamu ni ha jadi oleh kerana itu akhirnya Allah taala pun memberilah guide dia kepada nabi kita sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada seterusnya kepada semua orang-orang yang beriman kepada pendakwah-pendakwah Islam iaitu Allah Taala kata apa fasbir oleh kerana itulah maka jadi kita refer balik kita balik semula kan kepada tema juzuk yang ke-29 ni iaitu temanya adalah tema dakwah. Temanya adalah menyampaikan Islam. Temanya adalah kita kena memberitahu Islam kepada manusia walaupun manusia itu tak suka. Jadi dalam ayat-ayat ini kita akan tengokkan bahawa penentangan-penentangan itulah yang akan sentiasa berlaku kan. Bukan berlaku kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sahaja tapi akan berlaku kepada seluruh manusia, kepada seluruh orang-orang yang beriman, kepada seluruh orang-orang yang menyampaikan Islam sehingga hari kiamat. Jadi kita tengok sini Allah Ta'ala pun selepas daripada menceritakan itulah tabiat tabiat penentang-penentang Islam. Itulah uh, jawapan mereka. Itulah alasan mereka. Itulah sebab-sebab mereka kata macam ni, macam ni. Mereka tak nak terima Islam. Lalu Allah Subhanahu Wa Ta'ala katakan sini akhirnya apa? Maka wahai Muhammad, fasbir. Sabarlah wahai Muhammad. Dan kita katakan juga lah kepada kita semua pada hari ini. Kepada orang-orang yang membawa Islam ni. Sabarlah. Eh. Kalau kamu ni ditolak. Eh. Maka apa? Fasbir lihukmi rabbik hendaklah kamu bersabar dengan keputusan daripada Tuhanmu. Mana Allah Ta'ala akan memberikan keputusannya nanti. Allah Ta'ala akan menurunkan. Kan? Akan menurunkan begini-begini yang begini, sebab dan apa kan. Nanti adalah nanti kan. Allah Subhanahu Ta'ala akan turunkan. Fasbidu'li hukmi rabbik. Dan janganlah kamu menjadi seperti wala takun kasahibil hud. Allah Ta'ala kata. Jangan kamu menjadi seperti sahibil hud. Apa sahibil hud ini? Sahibil hud ini ialah adalah Nabi Yunus AS. Allah Subhanahu Ta'ala sebut di sini contoh perumpamaan untuk Nabi Yunus ni kepada Nabi Yunus ni iaitu jangan kamu jadi seperti Nabi Yunus. Apa masalahnya? Ada masalah ke Nabi Yunus ni? Tak. Tapi ada sedikitlah kan berlaku kepada Nabi Yunus iaitu ketika dia ni apa Allah Ta'ala sebut sebab tu wala takun kasahibil hud janganlah kamu jadi macam Pak Cik ah ha, kita katakan macam Pak Cik uh, apa ni uh, Hud tu. Hud tu maknanya ialah apa ni ikan kan sebab Nabi Yunus tu dimakan oleh ikan kan dalam cerita yang panjang tu lah kan iznada jadi Allah Taala sebut pun kan yang kamu janganlah jadi macam ni iaitu iznada nada wa kazim ketika dia berdoa berdoa kepada apa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan kazim kazim ni ertinya ialah apa iaitu dia ni, ni mamlu ha, mamlu ni ertinya penuh penuh dadanya dengan kemarahan eh maknanya dia pasal tu rasa nak marah sangat nak marah kepada siapa iaitu dia nak rasa nak marah sangat kepada kaum dia. Ah ha, kepada kaum dia kan apa? Kerana dia dah berdakwah kepada kaum dia. Tapi kaum dia tu tak nak terima juga ha. Kaum dia tu tak nak terima juga. Tak nak terima dakwah tu kan. Ha, jadi bila kaum dia tu tak nak terima dakwah kan, ha, jadi dia pun rasa lah makzum. Kazama ni asalnya ialah bila kita penuhkan satu karung tu kan, satu tu dengan dengan apa-apalah. Jadi tu nama dia makzum. Ha, jadi ha, apa ni dia rasa marah tu penuhi oleh marah tu tapi Allah Subhanahu Wa Taala akhirnya dia dia bertaubat kepada dia maknanya dia minta maaf kepada Allah Subhanahu Wa Taala itu adalah kesalahan dia laula antadarakahu ni'matum mir rabbih kalaulah tidak kerana dia ni mendapat nikmat daripada Tuhannya apa dia nikmat daripada Tuhannya itu maksudnya ialah dia telah diterima taubatnya maknanya Allah Taala menerima taubatnya ta nikmat itu adalah ni'matun mir rabbih terima nikmat daripada Allah SWT daripada Tuhan lanu nubiza bil'ara'i bil arai wa huwa mazmun kalau lah tidak kerana Allah Taala maafkan dia nescaya dia akan dicampakkan ke tanah tu selepas daripada dimakan ditelan oleh ikan tu akan dicampakkan dalam keadaan dia ni mazmun tapi adakah dia dimazmun mazmun, mazmun ni maknanya dicela tidak kan dia tidak dicela oleh Allah Subhanahuwataala kerana kenapa kerana Allah Taala telah menerima menerima uh, taubatnya kan menerima taubat uh, ataupun menerima Uh, permintaan uh, maaf daripada Nabi Yunus alaih Nabi Yunus alai salam. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan tu ialah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar apa? Agar jangan marah kepada kaumnya. Jangan marah kepada ni kan, jangan marah kepada kepada orang-orang yang kita dakwahi. Makna perasaan marah tu akan menyebabkan takut kita membuat satu tindakan seperti Nabi Yunus yang telah meninggalkan kaum dia. Jadi oleh kerana selepas daripada itu kita kita tahu kan cerita Nabi Yunus ni selepas daripada dia ni telah di maka dia balik semula ke kaum dia dan berdakwah semula kepada kaum dia dan apa yang berlaku alhamdulillah lebih daripada 100,000 orang daripada kampung dia daripada negeri dia daripada kaum dia telah beriman kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian seterusnya Allah Taala fashtabahu rabbuhu faj'alahu minas solihin. Maka Allah Taala telah pilih dia dan jadikan dia daripada orang-orang yang soleh. Dan seterusnya wa iyyakadul ladzina kafaru la yuzliqunaka. Jadi Allah Taala sebut seterusnya daripada ni ialah apa tu? Iaitu Allah Taala kata hampir hampir ini cerita pula orang kafir Quraisy ni. Orang kafir Quraisy ni kan dia sentiasa benci. Benci kepada Nabi SAW dan dia tak suka. Jadi Allah Taala sebut sini kan wa yaqadul lazina kafaru la yuzliqunak biabsarihim. Mereka ni la yuzliquna. Azzalaq ni azzalak ni ialah ertinya ialah seorang yang uh, apa ni? Seorang yang kata macam kan meng mengheret. Asal makna dia ialah mengheret sedikit-sedikit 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 melihat jadi sampai kepada seolah-olah akan membunuh orang tu. Jadi Allah Taala sebut sini bahawa orang kafir tu melihat kamu dengan dengan perasaan yang sangat marah, sangat benci kan dan seolah-olah mereka ni nak bunuh kamu. Ha, lamma sami'u zikra iaitu bila bila mereka ni mendengar ayat al-Quran, bila kamu baca ayat al-Quran mereka benci sangat. Wa Allah Taala kata innahu innahu lamajnun. Bahkan mereka tuduh kamu ni Muhammad kamu ni gila, kamu ni gila, kamu gila. Maknanya itulah ungkapan-ungkapan berterusan kan. Kita kita tengokkan berapa lama Nabi Muhammad SAW alaihi wasallam kan tinggal lah, duduk di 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 Mekah tu kan. 13 tahun ni dalam keadaan maknanya dituduh gila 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 tapi berterusan macam tu kan. Mereka kata macam tu kan. Mereka ni kalau ikutnya lah hampir matilah kita kata kan. Hampir terbunuh. Ah ha, gitu kan. Wa ma huwa illa zikrul lil alamin. Akhirnya Allah SWT sebut katakan katakan apa iaitu sebenarnya Quran ni tidak lainlah melainkan zikrun lil alamin peringatan kepada alam ini kenapalah mereka ni sampai tak suka macam tu kepada al-islam ya ha, jadi kita tamat surah al-qalam yang menunjukkan bagaimana kan panduan Allah Subhanahu Wa Taala kepada nabi kita sallallahu alaihi wasallam bagaimana dalam dakwah menghadapi dakwah menghadapi dalam dakwah tekanan-tekanan dan sebagainya maka hendaklah bersabar jadi seterusnya insyaallah kita masuk sedikit dalam surah al-haqqah insyaallah dalam masa yang ada ni kita masuk sikit soal al-haqqah Allah Subhanahu wa taala memulakan soal al-haqqah dengan dengan perkataan al-haqqah jadi haqqah ni ertinya adalah hak hak ni itu betul benar sabat sabat al-wujud terwujud wujud maknanya dia tu pasti jadi al-haqqah tu adalah salah satu daripada nama-nama hari kiamat yang Allah Subhanahu wa taala berikan melalui surah ini kita tahu kan bahawa kenapa kerana nak ceritakan bahawa hari akhirat itu adalah satu perkara yang benar-benar akan benar-benar akan berlaku. Jadi kemudian Allah Taala sebut situ malhaqah, apakah dia tak al alhaqah? Kemudian wama adraka malhaqah, kamu tahu tak apa itu alhaqah? Semua ni adalah nama dia litah lit, lit maknanya yani. iaitu untuk menunjukkan besarnya hari kiamat tu untuk menunjukkan hebatnya hari kiamat tu untuk menunjukkan bahawa hari kiamat ni satu perkara yang sangat-sangat besar bukan boleh main-main jadi oleh kerana itulah Allah Taala tekankan sini kan kamu tahukah apa itu al -haqah? dan wama adraka mal -haqah. dan kamu tahu tak apa itu al -haqah? kazzabat. Jadi Allah Ta'ala pun sebutlah kazzabat. Samudu wa adun bil qari'ah. Ada dua kaum di sini Allah Ta'ala sebut. Iaitu yang pertamanya ialah kaum samud dan yang kedua ialah kaum ad. Kenapa Allah Ta'ala sebut kaum ad dan juga kaum samud? Di sini hikmahnya kerana kedua-dua kaum ini adalah kaum yang mendiami tanah Arab. Eh. Dan orang Arab, Quraish tahu semua kan. Jadi Allah Ta'ala ceritakan kepada orang Quraish ini ialah apa kan. Iaitu dua kaum ini, dua kaum ini iaitu Ad dan juga Samud ini, mereka ni telah mendustai mendustai apa? Dengan Al-Qari'ah. Qari'ah juga adalah salah satu daripada nama Al-Qiyamah. Jadi apa maksud Al-Qari'ah? Al-Qari'ah tu artinya lah sesuatu yang yukri'ul kulub. Yukri'ul tu yang mengetuk-ngetuk. Yang mendeborkan, yang menakutkan hati. Itu yukri'ul. Jadi Al-Qari'ah. Jadi hari akhirat ni satu hari yang akan menakutkan manusia. Yang menakutkan hati manusia. Jadi kedua-dua kaum ni Allah Ta'ala sebut Samud dan juga Abni telah mendustai Al-Qari'ah hari kiamat tu fa amma samudun adapun kemudian Allah Taala ceritakan lebih detail iaitu apakah yang dilakukan apa yang Allah Taala telah lakukan terhadap kaum apa ni samud ni kaum samud ialah kaum Nabi Soleh kan? yang duduknya yang tinggalnya ialah di antara uh, Hijaz di antara tanah Mekah tu dengan tanah Syam mana di antara tengah-tengah tu ada satu tempat sampai sekarang ada lagi bukit-bukit uh, mereka ada lagi rumah-rumah mereka ada lagi yang ditebuk di dalam bukit tu ha uh, jadi warna merah kawasan tu Ha, jadi Allah Taala sebutkan kaum Samuk ni dia telah dibinasakan bitogiyah. Ah ha, bitogiyah. ni artinya ialah satu peti ha dikatakan ataupun satu suara yang sangat-sangat kuat kan teriakan yang sangat kuat sehingga mematikan mereka itu semua. Ha, itu toiyah, toiyah tu maknanya melampau. Tapi Allah Taala tak sebutlah perkataan peti yang melampau tapi di tempat lain ada disebutkan. Jadi Toriyah ini satu benda yang sangat-sangat bersangatan. Bersangatan-sangatan. Wa amma adun. Tapi adun pula bagaimana? Allah Ta'ala kata, Fa'uh liku birihin sor-sorin a'tiyah. Ha, ada pun ad ni pula maka dibinasakan. Dihancurkan oleh Allah Ta'ala. Dengan apa? Dengan satu angin yang sor-sor. Sor-sorin sor a'tiyah ni ialah satu angin yang ributnya sangat kencang sehingga mematikan. Ha, mematikan mereka semua tu. Jadi, Allah Ta'ala kata, Allah Ta'ala gerakkan angin tu ha, yang bersangatan itu sakharaha alaihim ke atas mereka sab'a alayalin. tujuh malam wa samaniyat ayyam dan lapan hari Maknanya bermula daripada siang hari berakhir dengan siang hari jadi makna ada lapan situ kemudian malamnya ada tujuh Maknanya lama tu kan tempoh masa yang sangat lama dan kemudian tu Allah Ta'ala kata benda ayyamin husuma husuma ni maknanya tatabuk tata maknanya iaitu apa berterusan-berterusan maknanya tak berhenti selama tujuh hari eh, selama lapan hari tujuh malam tu berterusan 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 husuma fatarul qauma apa jadi pada mereka kamu lihat kaum pada masa itu jadi seolah-olah Allah Taala ni tunjukkan gambaran kan seolah-olah macam depan mata kita seolah-olah macam video sekarang ni kan tengok kan apa bagaimana jadi kita bayangkan mereka ni sura ah. semua mati kaum ni semua mati kaannahum ajazun nakhlin khawiyah jadilah mereka seperti apa iaitu seperti kalau kita disebut sini iaitu seperti batang-batang pokok kurma yang tumbang dan kemudian dah tak ada. Kepalanya terpisah. Ha, toria. Jadi itulah keadaan yang berlaku kepada kaum Ad. Eh. Jadi kita boleh bayangkan ha, kalau kita ni berada di Nusantara ni di tanah di tanah kawasan tanaman apa ni kelapa sawit kan kita tengok kadang-kadang pokok-pokok kelapa sawit tu yang tumbang kan yang dah tua-tua tu kadang-kadang ditebang ke dah apa kan jadi dia pun terbalik jadi dia pun jadi apa ha, gitulah keadaan manusia eh. Maksudnya yang mana kita kata bergelimpangan eh. Pada masa itu bergelimpangan kaum Ad ini telah dibunuh, dihancurkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Allah Taala sebut semua ni kerana apa? Eh? Nak ceritakan ancaman kepada orang-orang Quraisy ni. Orang, -orang Quraisy ni kalau kamu menentang, menentang tak percaya kepada hari kiamat ni, kamu ingat kamu diboleh, boleh dibiarkan begitu saja kan? Allah Taala akan hantar hantar balasannya, hantar azabnya kepada kamu kalau kamu terus-menerus menentang Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Allah Taala tanya dalam ayat yang terakhir ni apa Allah Taala kata fahal tara fahal tara lahum min ba fahal tara lahum min baqiyah fahal tara lahum min baqiyah adakah kamu tengok lagi ada saki baki lagi kamu nampak tak ada lagi yang tinggal yang tertinggal tak ada semua mati semua mereka yang mendusta itu semua tu dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala jadi setakat itulah saja insyaallah yang moga-moga ayat-ayat ini akan menjadi panduan kepada kita surah al-qalam akan menjadi panduan kepada para dai kepada orang yang mengajak kepada Islam, mengajak kepada apa ni Quran kepada kebenaran kan supaya bau kita ingatlah kita hendaklah bersabar walaupun mendapat penentangan sebagaimana yang dihadapi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kemudian seterusnya dalam ayat so al-haqqah yang kita baca sebentar tadi maka dia adalah memberi peringatan juga eh kepada itulah konten-konten yang patut kita berikan kita peringatkan kepada orang-orang yang tak suka kepada Islam ni kepada orang menentang Nabi, kepada orang tak percaya kepada hari kiamat, jaga-jaga Allah Ta'ala boleh menghantar balasannya, boleh menghantarkan. Tengoklah sekarang apa yang berlaku kan. Dengan sedikit saja, coronavirus sebagai contohnya, maka itu mungkin, kita kata itulah salah satu daripada isyarat-isyarat daripada Allah SWT menunjukkan kekuasaan Allah SWT dan lemahnya manusia. Setakat itulah saja insyaAllah jangan lupa untuk share sesi kita ini kepada seluruh free Allah kan. Tak perlu bayar, share saja, sebarkan saja kepada semua orang supaya mereka dapat manfaat daripada sesi kita ini insyaallah aku Lukauli kauli haza wa astaghfirullah al li walakum jumpa lagi di muka surat 567 insyaallah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh